Ha, tapi seperti biasa kita nak buka tirai hari ini di Ariana Aziata di mana bergu wanita negara. Pelitan dan Antina tampil dengan semangat juang yang tinggi di Final Masters Malaysia. Namun Dayang, kecederaan dan kecederasan menjadi penghalang mereka daripada dinobat juara. Saingan sengit membuka tirai di game pertama antara kedua-dua pencabar ini apabila masing-masing berjaya mendahului. Tapi hasil usaha kerja keras serta penguasaan gelanggang dari Peli dan Tina, akhirnya Malaysia ke depan juga 18-14. Sayangnya, ia sia-sia saja kerana Hana dan Sohi bangkit menyerlah. Looking ominous. Koreans back in a good formation. Looking for the attack. She had the angle. It was a bit light. Ketinggalan satu game, Peli dan Tina meningkatkan momentum di game seterusnya untuk memperoleh kelebihan 8-1 ke atas lawan mereka. Nasib baik advantage itu kekal sehingga ke penghujung tanpa masalah untuk Malaysia menguasai game penentuan 21-8. Game ketiga kembali sengit dengan kelebihan saling bertukar ganti. Sayangnya, Tina dibelenggu kecederaan dan terpaksa menerima rawatan medik sebanyak 2 kali. Dan selepas lebih 100 minit bertarung di gelanggang, Peli dan Tina terpaksa akur tewas 17-21. What a point. In the end, Tina is on the floor again. Yeah, I think it's really a good start for us, but never enough. For today's match, I think they are really prepared more well than us, and they are more patient than us. In the third game, I think we are not fit enough, and this is the main thing. After this tournament, we need to keep improving. I think that's still our weakness. When we are leading, we are too rushing, we don't have enough patience, and we let them have the chance to catch up. I think this is the main thing that we always lost the match, so I think we really need to go back and analysis on this. I'm really happy but never satisfied, because I think we can do more than this. So I hope for the next tournament, go back, we have to train harder and keep improving and come back stronger in the next tournament. Maybe a few words to the fans that came and support you since the finals. Yeah, I think really thanks to all the fans here. You really gave me and Tina a lot of motivation. When we are down, we also feel like we are leading, so we never give up. So thanks to everyone. Hope you all keep supporting us. What a game, what a shot, what a rally. Sudah pasti agak sedih dan sebab sikitlah perjuangan ni. Tapi masuk final ni pun sudah terbaik, Dayang. Satu pencapaian yang tetap membanggakan sebab kita boleh katakan yang mereka tewas, tapi tewas bermaruah. Tidak langsung mahu menyerah kalah walaupun dalam kesakitan. Sangat. Nah, dan kini kita berita langsung dengan Muiz Aziz yang mengikuti dengan rapat perkembangan Badminton Masters Malaysia di Aziata Arena. Hello Muiz. Hello Zaki, what a game, what a shot, what a rally. Eh? Yes, Zaki very awesome. Emotional pasal game tadi. Tapi nak tahu jugalah secara jujurnya kan Muiz. Macam mana Muiz yang berada di sana memerhati dengan mata sendiri, how did you feel ketika kita terpaksa akur kepada lawan tadi Muiz? Apa yang saya boleh kongsikan, suasana di sini walaupun sedikit sedih, bukan sedikitlah, banyaklah sedih sebab kita hampir menamatkan kemarau 11 tahun dalam kategori bergu wanita ini untuk menjumpa juara baru dalam Malaysia Masters, tapi sikit lagi tapi gagal. Dan tapi saya boleh kongsikan fans-fans di sini tetap berbangga dengan prestasi dan aksi yang dipamerkan Peli dan Tina. Dan personally for me, apa yang saya boleh kongsikan adalah saya memahamilah kesedihan itu sebagai satu bekas atlet juga yang pernah berlatih 4 ke 8 jam sehari, dan kita mencuba untuk menjadi juara pada setiap kejohanan. Dan mungkin kali ini Peli dan Tina fikir sudah tiba masanya, tetapi sikit lagi tetap
tak cukup dan mungkin mereka start berfikir apa lagi yang kurang. Tetapi sebagai satu atlet, mereka perlu brush it off, move on and bersedia untuk terbuka Singapura pula, sebab journey mereka belum habis di sini dan kita tahu target mereka adalah Olympic Paris 2024, ayang. Betul. Sudah pasti Olympic Paris adalah saingan yang perlu diberikan perhatian oleh pasangan bergu Malaysia ni lah. Muiz, pada set ketiga nampaknya Malaysia seakan-akan boleh menang sebenarnya. Tapi di akhir-akhir itu, Tina kelihatan kurang sihat. Boleh tak Muiz share apa yang sebenarnya terjadi pada ketika itu? Apa yang saya boleh kongsikan, ya, Tina mungkin mengalami sedikit nausea lah, kerana the fatigue dah start macam catch up to them, sebab kita tahu Peli dan Tina antara pemain yang beraksi dengan begitu lama daripada first round sehingga aksi final ni lebih kurang setiap lawanan lebih daripada satu jam. Jadi sudah pasti pada aksi final ni mungkin telah catch up, fatigue tu dah catch up to them. Dan satu lagi, seperti mana kita tahu, untuk atlet pada sebelum perlawanan mereka tidak boleh makan makanan berat. Jadi mungkin disebabkan perlawanan tadi mereka telah menggunakan banyak tenaga, jadi perut pun dah start kosong, jadi angin pun dah start act up. Jadi di situlah mungkin dia dah start rasa nak muntah. Dan sebenarnya selepas perlawanan di post match interview itu, Tina tak dapat sertai kerana dia sudah start rasa pening dan dia terpaksa beredar ke medical kerana tidak silap saya. Saya difahamkan dia terus muntahlah apa yang dimakannya sebelum perlawanan semua. Jadi saya rasa itulah saya boleh kongsikan setakat ini. Sebenarnya memang saya nak tanyalah kenapa Tina tak join sekali interview dengan Muiz tadi. Baiklah Muiz, menjelang perlawanan Man Wei Chong dan Ti Kai Won, apa rasanya kelebihan yang ada pada bergu muda kita ni berbanding dengan pihak lawan, dan what are the chances yang maybe Muiz boleh share? Seperti yang saya katakan semalam, saya boleh kongsi bahawa kelebihan ada yang pada Manti ini adalah ini merupakan pertemuan kali pertama mereka bertemu dengan Kang Min-hyuk dan Seo Sung-jae. Jadi mereka, pihak lawan tidak mengetahui taktika perlawanan dan gaya perlawanan Man Wei Chong dan Ti Kai Won. Dan kita tahu sebelum ini Man Wei Chong, Ti Kai Won dilanda kecederaan, tetapi mereka pun dah 100% pulih. Jadi saya rasa perlawanan kali ini bergantung kepada taktikal, dan jika mereka mempunyai peluang, mereka terus kena sambar peluang itu, kerana pada level persaingan ini kesilapan mudah dan kecil mampu mengakibatkan kekalahan, Dayang. Alright, kena grab the chance kan Zaki? Ya betul, sentiasa, dan saya yakin pasangan ini boleh menghasilkan keputusan yang terbaik. Baik Muiz, kita dah lepaskan Muiz untuk teruskan tugas di AZ Arena. Terima kasih Muiz. Thank you Muiz, selamat bertugas. Terima kasih.